begitu saja. YB Anthony Long, mana awak? Di waktu kita memerlukan awak, mana awak? Mana pergi awak? Please subscribe my channel. Thank you. Persatuan Perpaduan Rakan Penghantar Malaysia PPRPM menggesa syarikat penyedia perkhidmatan PHJ iaitu GrabFood Malaysia supaya memberikan semula kadar bayaran upah penunggang kepada bayaran asal secara serta-merta. Bukan untuk kita saja, Lembah Kelang, tapi di luar. Saya sangat sedih sebenarnya dengan harga yang diberikan hari ini sangat teruk. Daripada harga lantai RM5 kepada RM4. Dulu dia berjanji, dia kata insentif mingguan tu sebagai pendapatan sampingan untuk rider-rider. Tapi hari ini dia pusing balik. Dia mengatakan tambang lantai dikurangkan, dimasukkan dalam insentif. Ini tidak adil. Ini satu. Lepas tu pula yang masalah utamanya, apabila kita nak pergi pick up, duit pick up tu banyaknya dia tak bayar. Bila kita buat aduan, kita hantar email, diorang tak balas email kita dan dia diam saja. Senyap begitu saja. YB Anthony Lock, mana awak? Di waktu kita memerlukan awak, mana awak? Mana pergi awak? Saya bukan apa. Kita berkumpul kat sini bukan untuk suka-suka bersantai, bukan. Kita nak perjuangkan kita punya harga lantai. Itu saja. Saya berharap sangatlah kepada semua pihak yang berwajib, tolonglah kami. Kami dah susah sangat macam ni dah. Dah sampai merintih. Kemana kami nak mengadu? Kami tak mampu nak mengadu. Itu saja. Kalau yang full time, betul-betul full time, sampai malam boleh dapat 200. Yes. Sekarang lebih kurang 1.3, 1.4. Macam tu je. Berapa banyak dia punya lari. Ha, lepas tu dia memang bayar bonus. Tapi dia punya bonus tu mengaburi mata. Maksudnya, kalau dulu dia bagi tu, kita kena achieve 115 orders per day. Per week. Bukan 115 full order. 115 untuk peak hours. Nak kejar untuk peak hours tu memang kita tak boleh dapat. Jadi kalau kita tak boleh dapat, kita fare dah rendah, apa kita dapat? Kalau kita orang boleh achieve target tu memanglah dapat. Tapi mustahil pasal peak hours. Janji kau. Kau janji dulu seminggu, 7 hari. Sampai ke hari ni kau tak buat apa, tak ada feedback, tak ada apa. Ha. Kalau cakap, cakap hari-hari pasal rasuah, rasuah, rasuah. Kesusahan rakyat, kesusahan rider kau tak ambil tahu. Putra Jaya, kami turun! Kita minta agar best fare yang lama dikembalikan semula untuk Lembah Kelang, yang ini RM5 untuk 2 km pertama. Yang pertama saya minta. Yang untuk luar Lembah Kelang RM4.50 untuk 2 km pertama. Okay. Itu untuk best fare, perbincangan pertama tadi. Yang kedua, perbincangan berkaitan dengan pick up bonus RM60 dikekalkan. Dan juga ada aduan daripada rakan penghantar daripada GrabFood, yang mana ada segelintir yang tak dapat pick up bonus tersebut. Dan kita minta mereka semak kembali dan layas dengan CS betul-betul, supaya tidak timbul pick up bonus itu tidak dibayar kepada rakan-rakan penghantar GrabFood Malaysia. Okey, yang kedua. Dan yang ketiga, kita bincang berkaitan dengan double triple order. Majoriti ahli parlimen, tak kira pembangkang mahupun kerajaan, kami sudah bersuara berkenaan dengan hal ini dalam Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Soalnya sekarang, kenapa Kabinet, kenapa Jemaah Menteri, kenapa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tidak menjelaskan kepada kita semua? Beliau ada kuasa, beliau Perdana Menteri, beliau Menteri Kewangan, Grab bawah Menteri Kewangan, betul, cukai dan sebagainya. Dari segi pendapatan Grab ke apa sajalah masalah melibatkan syarikat Grab, sepatutnya kalau ada apa-apa isu boleh dibangkitkan kepada Menteri Kewangan. Sebab itulah Perdana Menteri dia berani berjanji, sebab dia ada kuasa untuk berunding dan berbincang dengan majikan tuan-tuan. Tapi itulah, saya hadir pada hari ini untuk menyatakan solidariti bersama tuan-tuan. Tuan-tuan tidak berseorangan pada hari ini. Saya akan pastikan
semua ahli parlimen sama ada kerajaan maupun pembangkang akan terus bawa suara tuan-tuan dalam Dewan Rakyat pada bulan 2 nanti, insyaAllah. Yeah. Kita nak kerajaan, kita akan desak kerajaan percepatkan akta untuk e-hailing dan e-hailing. Akta yang menjaga kebajikan semua riders-riders kita.